Bagi mengelakkan penularan COVID-19, peniaga dalam talian perlu jujur mengisytiharkan status kesihatan mereka ketika membuat pendaftaran permohonan kebenaran untuk aktiviti penghantaran makanan sepanjang PKP. Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Sungai Petani MPSPK Muhammad Fauzi Mustafa berkata, tarikh permohonan untuk pendaftaran bermula hari ini sehingga 26 April depan. Orang dalam talian dan tidak perlu hadir ke MPSPK atau mana-mana pihak berkuasa tempatan PBT. Kelulusan juga akan dimaklumkan secepat mungkin kepada pemohon. Dalam borang pendaftaran dalam online tu kita ada satu self declaration, mana dia kena buat pengesahan bahawa dia sihat. Itu saja. Lepas tu dia submit balik cara email. Dalam tu juga, dalam nanti kita akan jawab, biasanya kelulusan tu dalam tempoh kalau dia buat permohonan masuk pagi, sebelah petang tu insyaAllah siap. Bercakap di Sungai Petani, beliau memaklumkan setakat tengah hari tadi lebih 30 permohonan telah diterima dan bagi mereka yang masih belum membuat permohonan boleh berbuat demikian dengan melayari www.mpspk.gov.my atau PBT terlibat.